penghuni institusi pemulihan yakin lebih selamat selepas divaksin. Seramai 30 penghuni Sekolah Tunas Bakti Marang dan 18 penghuni Asrama Akhlak Rusilab yakin program imunisasi COVID-19 kebangsaan PICK merupakan antara langkah efektif dalam memastikan diri selamat daripada jangkitan wabak COVID-19. Salah seorang penghuninya yang hanya mahu dikenali sebagai Siti, 17 tahun, berkata dirinya juga seperti masyarakat di luar sana yang mahu perlindungan dan tahu bahawa ia mampu mendatangkan kesan buruk jika tidak divaksinasi. Pesan saya bila saya menerima vaksin hari ini, saya rasa macam duduk sama taraf dengan orang yang dekat luar, sebab bila kita dah vaksin, kita rasa vaksin tu akan coronavirus tu akan kurang lah untuk dijangkiti pada kita. So saya rasa macam rasa lega sikit. Anda kata habis je vaksin yang kedua, saya rasa amat lega lah. Awal-awal tu adalah rasa takut sebab jarum kan. Sebab sebelum ni pun pernah cucuk. Tapi bila cucuk tu tak ada apa-apa. Rasa kena ketik semua api je. Ujarnya ketika ditemui pemberita pada program vaksinasi berkenaan di Asrama Akhlak Rusila Marang. Manakala bagi seorang lagi penghuni, Suzy, 17 tahun, turut berkongsi perasaan lega apabila telah menerima suntikan tersebut. First saya rasa macam takut, macam tak percaya lah, takut. Tapi bila orang cakap bagus semua vaksin ni untuk mengelak dari jangkitan semua kan, saya pun cuba. Bila saya dah rasa cuba ni, saya macam rasa lega ke betul. Rasa macam okeylah, dapat vaksin semua, family saya semua vaksin dah semua. Sementara itu, Pengarah Jabatan Kebajikan Masyarakat JKM Terengganu, Mazurangah Abdul Manan berkata, Pusat Pemulihan Berkenaan telah mendapat persetujuan daripada ibu bapa masing-masing mengenai program tersebut. Sebaik saja kerajaan mengumumkan program vaksinasi untuk remaja, kita telah pun mengadakan perbincangan bersama ibu bapa untuk mendapatkan persetujuan. Jadi dari segi itu pihak Jabatan Kebajikan Masyarakat tidak mendapat sebarang halangan lah. Ia ada masalah, malah ibu bapa menyokong usaha-usaha inilah untuk manfaat kepada penghuni-penghuni di sini. Untuk rekod, Asrama Akhlak dan Sekolah Tunas Bakti adalah institusi pemulihan akhlak yang ditubuhkan di bawah Seksyen 65 Akta Kanak-Kanak 2001 bagi pemulihan dan jagaan bagi kanak-kanak yang terlibat dengan jenayah dan kanak-kanak yang tidak terkawal.